Jadi kalau orang tanya kenapa tak lepas dulu sikit, dia tak boleh. Kena faham, pasal benda ni kelompok. Dia tak boleh nak ambil 2 juta, 3 juta, tak boleh. Sebab tu kita ambil 5 bilion tu pun, kita meeting dengan US Capital pun, dia tengok tu pun, dia bagi 4 trilion, kita ambil 5 bilion untuk trade, blok untuk trade tu pun, bagi dia rasa tak boleh buat macam tu bila nak habis. Pasal tu tunggu lagi kita nak redeem. Jadi kita tak tahu macam mana lagi. Tapi yang cepatnya 2. Satu dah ready 850 bilion, dan satu lagi yang Zimbabwe di Penang. Kita masuk. Ada Hak Rosmi pun kita terpaksa panggil lagi, dia ganti kat Singapura. Tapi ini bila-bila masa berlaku. Saya tak nak apabila datang je kita masalah. Demi all the committee dalam ni yang kita buat file, kita akan hantar kepada MOF dan kepada Bank Negara. Kat minggu ni tak boleh. Tapi selepas pada saya pergi ke Hong Kong 10 bulan ni, kita dapat tahu bila the transfer fund. Tapi kalau dia kata nak minta masuk dalam Wisdom Billion Hong Kong Company Limited, kena masuk. Pasal ini soal undang-undang HKMA dan sebagainya. Takut dia nak float dulu, dia tahu dah direct money keluar, walaupun kita dah setuju untuk bayar 15% tax. Jadi usaha yang begitu lama dianggap bagi saya tidak lama. Pasal lately ni masalah besarnya dia orang ni apabila start pembeli-pembeli, pengeredeem yang tak tahannya, dia pun kadang-kadang dia tak tahu Asia ni jam berapa. Kadang-kadang 3 pagi dia Skype, 4 pagi dia start. Jadi saya sendiri pun jadi bengong dah dia orang. Kalau kita kata kadang-kadang dia telefon subuh ada. Jadi kita nak cakap tu tak boleh. Ini ujian. Kalau kita cakap, dia kata kalau you masalah you nak tidur, nak rehat, tahu yang meniaga, nyanyilah kita. Terpaksa akur atas yang mereka hendaki. Saya masuk pun bukan tunggu lama. So maybe every tranche, every week is about 500 million US. That means 2 billion. Maybe the second week pun ada juga. Kita kalau nak masuk tiap minggu pun kena ada 17 minggu. Dan kita 17 minggu tu tidak masalah lagi apabila nak buat function. Nak cerita ke Tan Sri, cerita Datuk Zainuddin, function kita tu kalau bilik sini kita buat, kalau 300 orang, kita nak habiskan jumlah tu, kena berapa kali function lah kita kena buat. So function ini apabila kita buat di sini, mungkin kita perlu orang-orang kita menyampaikan bayaran, tak boleh nak buat lebih. Lebih tu satu, kalau nak buat tiap-tiap minggu pun tak boleh, penat nyanyi ke meja. Pejabat di pejabat kita terpaksa nak susul tiap-tiap minggu, penat. Mungkin kita buat 2 minggu sekali disbursement. Ada susul buat pen draft, tak payah panggil orang lain, panggil orang kita je menyampaikan chat. Contohnya Datuk Zainuddin ke Tan Sri ke Datuk Mus ke Datuk Zaid ke menyampaikan chat, selesai. Tapi sebelum itu pergi akhir. Sebelum itu kita ada komiti yang kita buat. Macam di bawah Zai, kita cek dulu, pilih berapa company, cek sama ada betul ke tidak, exit ke wind up ke, macam-macam lah. Dan peranan Board of Governor besok untuk menyerahkan bayaran-bayaran untuk menyerahkan untuk start kata 100,000 dan seterusnya. Jadi SOP ni kita dah buat, dan insyaAllah. Jadi kalau kebetulan pula 10 bulan ni saya pergi, kalau boleh bawa benda-benda lain lagi pergi, insyaAllah. Pasal setakat ni, baru ni kita pergi ke Hong Kong, Datin dah buka akaun di bawah QE Capital China Investment. QE Capital China Investment bermakna kita di China dah ada 17 company di China. QE Capital China Investment di Hong Kong, dating one of the sanitary compulsory, saya tarik diri untuk dating dengan grup. Jadi senang. Pasal grup ni dia tak boleh cakap, orang putih pun dah tak boleh. Jadi dia cakap Cina, saya tak faham. Saya kata dengan datil lah. Dia pergi buka akaun, alhamdulillah dah ada akaun. Dan lepas ni kalau sekiranya perlu, katalah orang-orang kita di sini perlu besok terasa diri nak simpan duit di Hong Kong, saya boleh recommend
untuk dibuka akaun. Walaupun di HSBC dan beberapa bank di sana orang Malaysia telah tidak digalakkan kerana sindiket penipuan dengan HSBC 2 tahun lepas dapati orang Malaysia, maka di atas sekler semua kepada bank. Orang Malaysia ni kena cek betul-betul. Jadi kesian kita lah baik-baik ni hasil daripada itu. Tapi atas keupayaan saya link dengan Hong Kong QE Capital dan Shenzhen QE Capital, kita ada beberapa bank yang boleh dibuat atas rekening kita pergi buka akaun. Di sana ada atas peribadi, letaklah kat luar. Kalau ada 10 juta kan besok, kita allocate. Letak kat luar, pasal kuasa Citibank, China Construction Bank dengan Bank of China kalau tak silap. Jadi ini bagi peluang lah. Jadi itulah daripada saya secara mukadimahnya. Jadi kalau nak cakap lebih pasal Wan ni buat rekod, takut masuk viral, orang kata sombong, orang dengki lagi dengan kita, masalah lagi. Dan buat pasal kita guna cara kita, cara yang cukup cantik. Jadi insyaAllah kita bukan lawan siapa-siapa, cuma kita nak cerita apa yang kita buat ini adalah untuk kepentingan bangsa manusia. Itu saja daripada saya petang ini. Saya sudah ambil masa lebih kurang 50 minit untuk bercakap. Dan yang datang daripada jauh, saya terima kasih. Dan staf daripada ofis yang datang pun saya terima kasih. Dan Pak UMNO pun datang, kesanggupan datang tu pun saya terima kasih. Kerana kita dah sampai ke puncak sekarang ini. Cuma kita kena tengok terakhirnya. Saya takut bergaduh, takut macam-macam lah, buat report polis. Kenapa bagi cuar dulu, kenapa tak bagi CA dulu, dia akan berlaku. Pasal sikap orang kita itu, itulah sikap orang kita. Jadi kalau kita boleh ubah ini, kita selalu berfikir bersangka baik, jangan bersangka buruk. InsyaAllah apa yang saya praktis, maknanya Tuhan akan bagi kejayaan. Dan kalau berjaya ini, saya tak tahu macam mana. Kita harapnya kita punya teori dan praktikal kita ni dalam eksersis ekonomi baru dunia atas kendak dan permintaan New World Climate Change, mungkin kita boleh propose untuk jadikan silibus ekonomi baru untuk dunia. Dan sekarang ni saya proses untuk dapat global. Jadi itulah daripada saya. Saya sudahi dan menutup, bukan seminar hari ini merupakan majlis taklimat. Saya tutup dengan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dengan Engkau aku sembah dan dengan Engkau aku memohon pertolongan. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.